Yes, Hampir 100% ketua isi rumah terima bantuan wang ihsan. Expo 2020 Dubai, jendela peluang pastikan Malaysia setaraf negara luar. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Siti Nurdiati Zaidi dalam utama 7 pagi. Hampir 100% ketua isi rumah KIR yang berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS ketika banjir gelombang pertama menerima bayaran bantuan wang ihsan BWI manakala bagi gelombang kedua bayaran telah diagih kepada 1120 atau 13.193% KIR yang berpindah ke PPS kenyataan agensi pengurusan bencana negara NADMA menyebut bagi KIR yang tidak berpindah ke PPS ketika gelombang pertama banjir seramai 34227 atau 45.9% KIR telah menerima agihan BWI sementara seramai 1063 atau 23.7% yang tidak berpindah semasa gelombang kedua telah mendapat manfaat bayaran berhubung kerja-kerja pembersihan sebanjir. Natma memaklumkan 96.18% kerja pembersihan selesai bagi fasa 1 melibatkan enam negeri dan 99% bagi fasa 2 membabitkan negeri 9 dan Melaka. Dalam pada itu, lebih 1.7 juta permohonan bantuan keluarga Malaysia BKM telah diterima setakat Isnin lepas. Menurut Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, hampir 95% daripada jumlah itu merupakan permohonan secara dalam talian. Bagi pemohon yang tiada kemudahan internet, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN membuka kaunter perkhidmatan di semua pejabat cawangannya pada hujung minggu pertama dan keempat bulan ini. Bantuan Keluarga Malaysia ataupun BKM, tarikh pendaftaran baru dan kemas kini BKM dibuka mulai 1 Januari sehingga hujung bulan ini bagi memastikan mereka yang layak dapat mengemukakan permohonan masing-masing. Penerima sedia ada yang mempunyai sebarang perubahan maklumat berpeluang membuat kemas kini. BKM dijangka memberi manfaat kepada 9.6 juta penerima dengan peruntukan 8.2 bilion ringgit tahun ini. Mengulas kemajuan inisiatif yang dilaksanakan kerajaan tahun lalu, Tengku Datuk Seri Zafrul menjelaskan seramai 11 juta orang telah menikmati pemberian bantuan prihatin rakyat, bantuan khas COVID-19 dan bantuan kehilangan pendapatan. Keseluruhannya berjumlah 8.8 bilion ringgit. Inisiatif jamin kerja yang memperuntuk 4.8 bilion ringgit pula berjaya menjana hampir 560 ribu peluang pekerjaan melepasi sasaran ditetapkan 500,000 pekerjaan katanya bagi 2022 sasaran itu dinaikkan kepada 600,000 peluang pekerjaan bagi memastikan kesejahteraan keluarga Malaysia Melalui program subsidi upah PSU pula Tengku Datuk Seri Zafrul berkata 20.107 bilion ringgit telah disalur kepada lebih 357,000 majikan ini bagi mengekalkan penggajian kira-kira 2.951 juta pekerja tempatan. Inisiatif PSU akan diteruskan kepada pengusaha pelancongan yang mengalami penurunan pendapatan sekurang-kurangnya 30% daripada jumlah jualan atau atau pendapatan dari bulan Oktober hingga Disember 2021 permohonan dibuka hingga 31 Mac ini Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menzahirkan harapan agar Pesta Ponggal yang diraikan bermula hari ini dapat memupuk perpaduan dan kebersamaan dalam kalangan keluarga Malaysia. Beliau berharap perayaan yang akan disambut sehingga Isnin ini memberi kemakmuran dan membuka peluang baru kepada seluruh rakyat. Jelas Perdana Menteri pepatah permulaan Thai membuka peluang baru sering diucap berkait dengan perayaan tersebut. Sementara itu, pemantauan rapi dan menyeluruh akan dilaksana bagi memastikan SOP perayaan Taipusam dipatuhi sepenuhnya. Menurut Menteri Perpaduan Negara, Datuk Halimah Muhammad Sadiq, langkah itu penting bagi mengekang penularan COVID-19 dalam kalangan masyarakat khususnya penganut yang hadir ke kuil. Ada yang akan pantau ni Kementerian Perpaduan Negara dan Kementerian Kesihatan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara. Eh, ini yang ada kuasa kalau ada pelanggaran kepada SOP tindakan kompaun akan dikeluarkan oleh pihak-pihak berwajib Datuk Halimah berkata demikian selepas membuat lawatan persiapan tahap pematuhan SOP di Batu Kev, Selangor Tiada kompromi terhadap mana-mana pihak yang terlibat dalam kegiatan pemalsuan sijil vaksinasi atau sijil ujian saringan COVID-19. Demikian ditegaskan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Beliau telah mengarahkan pihak berkuasa terlibat supaya terus menjalankan siasatan terperinci bagi mengenal pasti individu terlibat. Siasatan mesti diteruskan kerana ketamakan mereka untuk kewangan, keuntungan dan untuk mengambil kesempatan musibah yang melanda dunia merupakan sesuatu yang perlu ditangani dengan segera and the full force of the law must be brought upon them. Bagi saya, tindakan mereka ini untuk keuntungan tidak boleh dibenarkan menjejas kedudukan mereka yang tidak berdosa. Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Syarikat yang ingin dapatkan perkhidmatan sutikan penggalak secara berkumpulan kepada pekerja boleh dapatkan melalui program PPV jangka luar. Kosnya percuma. Majikan dilarang kenakan sebarang bayaran kepada pekerja. Berita seterusnya, Expo 2020 Dubai yang disertai Malaysia disifatkan sebagai jendela peluang dalam memastikan perkembangan Malaysia setaraf negara lain, menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa. Penglibatan KKMM menerusi Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia (MDEC) mencatat kejayaan susulan pemeteraian 13 MoU oleh syarikat-syarikat yang menyertai Minggu Ekonomi Digital Malaysia. Tan Sri Anwar memanfaatkan Semuanya dengan syarikat negara luar yang bekerjasama dengan syarikat tempatan sebagai landasan untuk beliau menggalakkan syarikat Malaysia menyertai pasaran secara global. Ini khususnya dalam bidang inovasi, kreatif serta bidang melibatkan ekonomi digital. MDEC menyasar untuk menarik pelaburan komited bernilai lebih RM300 juta ringgit serta 50 prospek perniagaan yang layak semasa Minggu Ekonomi Digital Malaysia di Expo berkenaan. Luar negara, Spanyol menyediakan dos keempat kepada rakyat yang bersiko dijangkiti wabak COVID-19. Ini termasuk mereka yang menghidap kanser, sama ada yang telah menjalani pembedahan atau sedang menerima dialisis. Menurut Kementerian Kesihatan, dos keempat itu diberikan lima bulan selepas dos ketiga. Bagi populasi secara keseluruhan, dos ketiga telah tersedia untuk mereka yang berumur 18 tahun ke atas. Pesawat yang membawa pasukan pengaman Pertubuhan Perjanjian Keselamatan Kolektif CSTO Rusia ke Kazakhstan tiba di lapangan Ivanovo Seveni semalam. Menteri Pertahanan Sergei Shoigu memaklumkan Pakatan Tentera Pengaman yang diketuai CSTO akan dibawa keluar secara berperingkat dan dijangka selesai Rabu depan. Presiden Vladimir Putin berkata sudah tiba masanya CSTO pulang ke Rusia selepas berjaya mengawal keadaan di Kazakhstan. Sukan badminton terbuka India 2022. Pemain perseorangan lelaki negara Ng Zeyong melangkah ke suku akhir selepas menyingkirkan Lucas Clabo dari Perancis. Zeyong menang 20-22, 21-15, 21-18 pada pusingan kedua. Lawannya di suku akhir hari ini ialah Nat Nguyen dari Ireland. Turut mara bergu lelaki profesional negara Ong Yusin Teo Yi dan bergu wanita Vivian Hu Lim Chiu Sen. Sementara itu, tiga wakil bergu campuran Tan Kian Meng, Lai Peijing, Chen Peng Sun, Valerie Xiao dan Chen Teng Ji, Pek Wei berjaya melepasi halangan kedua untuk mara ke pusingan seterusnya. Bola sepak Piala Liga Inggeris Liverpool dan Arsenal terikat seri tanpa jaringan pada saingan separuh akhir pertama. The Reds gagal mengambil peluang beraksi dengan kelebihan satu pemain selepas tonggak The Gunners Grant dibuang padang pada minit ke-24. Pada perlawanan itu, tuan rumah beraksi tanpa Mohamed Salah dan Sadio Mane kerana menyertai Piala Negara Afrika. Sementara itu, Chelsea mara ke pentas akhir setelah menundukkan Tottenham Hotspur 3-0 secara agregat. Beralih ke Piala Super Spanyol, Atletico Bilbao menempah slot ke perlawanan akhir selepas menewaskan Atletico Madrid 2-1 awal pagi tadi. Skuad bimbingan Marcelino itu akan bertemu Real Madrid di pentas akhir Isnin ini. Sekian berita yang disunting oleh Muhammad Fadli Uthman dari Pusat Berita RTM. Dapatkan suntikan dos penggalak bersama tingkatkan imuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.